Jadi saya nampak kat sini ada yang sudah dapat membeli tiket. Okey, jom kita interview sikit. Okey, ini antara penyokong yang sudah mula membeli tiket masuk. Okey, boleh kita dengar sikit sorakan untuk Harimau Malaya? Ya, boleh. Okey, dahsyat. Memang dahsyat. Okey, jom kita lihat keadaan sekeliling dulu. Okey, mungkin kita boleh interview sikit daripada sini.